Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu ala asyrafil Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim, amma ba'd. Alhamdulillah, setinggi-tinggi kita rafa'kan syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana dengan taufik dan hidayah daripada Allah dapatlah sekali lagi kita sama-sama meneruskan kuliah maghrib secara mingguan yang dianjurkan oleh Masjid Ibnu Battutah TLDM Kota Kinabalu. Alhamdulillah yang dihormati semua pegawai kanan daripada TLDM Kota Kinabalu, warga TLDM Kota Kinabalu dan seluruh kaum muslimin dan muslimat yang bersama-sama pada malam ini insya-Allah. Alhamdulillah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, insya-Allah malam ini kita akan menyambung kitab Riyadhus Shalihin Imam Nawawi rahimahullahu taala dalam bab sabar. Kita akan masuk kepada hadis yang kedua bab sabar ini. Setelah kita pun menyentuh sebelum ini hadis yang pertama dan yang kedua. Malam ni insya-Allah kita masuk hadis yang ketiga. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian. Wa an Abi Yahya Suhaib bin Sinan radhiyallahu an. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khairun wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. In asabathu sarra'u syakara fakana khairan lahu, wa in asabathu dharra'u sabara fakana khairan lahu. Rawahu Muslim. Yang mana bermaksud daripada Yahya Suhaib bin Sinan radhiyallahu anhu katanya, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya menakjubkan urusan pekerjaan seorang mukmin yang sempurna imannya, semua yang berlaku ke atas dirinya adalah baik belaka. Nak cerita, sungguh menakjubkan dalam diri seorang mukmin ni, bila Allah uji dia, bila Allah Ta'ala uji dia, dan dalam kesempurnaan iman yang ada pada dia, dia menghadapi ujian itu bagi dirinya adalah dia rasa baik. Semua dia rasa apa yang berlaku itu adalah baik belaka. Okey. Ini tidak akan terjadi kecuali bagi seorang mukmin, iaitu jika beroleh kesenangan, dia bersyukur. Dan syukur itu lebih baik baginya. Dan jika dia ditimpakan kesusahan, dia bersabar. Dan sabar itu lebih baik baginya. Masya Allah. Seorang mukmin, dan bila dia diuji oleh Allah Ta'ala dan mempunyai keimanan yang sempurna dalam diri dia, apa saja yang datang menimpa atas dirinya ujian, maka dia akan rasa baik. Ketika mana dia diuji dengan kesenangan, maka dia bersyukur. Dan syukur itu adalah lebih baik. Dia rasa itu lebih baik daripada dia syok, gembira, apa semua. Kan, yalah, biasanya kalau kita diuji dengan kesenangan ni tak rasa susah. Memang kadang-kadang kita ni orang kata memang itu kita rasa gembira dan sebagainya. Tapi bila diuji dengan kesenangan, dia akan rasa bersyukur. Dan rasa syukur itu adalah lebih baik kepada dia. Daripada dia duduk syok, diuji dengan kesenangan daripada dia syok tu, tapi dia tak ada rasa syukur. Tak jadi juga. Maknanya orang yang diuji dengan kesenangan itu juga satu ujian.
Kadang-kadang ujian kita rasa ujian itu hanya datang kita ialah susah, payah dan sebagainya. Itu juga ujian, tapi kesenangan juga itu ujian. Tapi bila orang beriman, bila diuji dengan kesenangan, dia akan rasa syukur. Dan dia rasa syukur itu adalah lebih baik kepada ini adalah kesempurnaan seorang mukmin. Keadaan yang kedua, bila dia diuji dharra, musibah yang memudaratkan kepada dia, maka dia akan sabar. Fakana khairan lahu. Dengan sabar itu dia rasa itu lebih baik berbanding dia bila diuji dengan musibah, dia berduka cita, dia meratap dan sebagainya. Dia sabar dan dia merasakan sabar itu adalah lebih baik. Masya Allah, tabarakallah. Ini keadaan seorang mukmin yang sempurna imannya. Bila mana Allah Ta'ala uji dia. Masya Allah, tabarakallah. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian. Apakah pengajaran yang kita boleh ambil daripada hadis Nabi SAW ini? Hadis yang diriwayatkan oleh Muslim. Yang pertama, kehidupan mukmin yang sempurna imannya dipenuhi dengan kebaikan dalam apa jua keadaan yang dialaminya. Suka atau duka, senang atau susah, kaya atau miskin. Tengok. Maknanya, Masya Allah, tabarakallah. Orang mukmin ni yang sempurna imannya. Dan hidupnya sentiasa akan dilimpahi kebaikan. Tak kira masa dia senang, masa dia payah, masa dia suka, masa dia duka. Apa keadaan sekalipun yang dia alami, subhanallah. Maknanya apa dah? Senantiasa dia berada dalam kebaikan. Ya tuan-tuan, mungkin ada di kalangan kita yang diuji dengan musibah COVID dan sebagainya. Tapi dalam musibah itu, Allah datangkan kebaikan kepada dia. Dalam diuji oleh Allah Ta'ala, jikalau ia sabar, sentiasa akan datang kebaikan untuk dia. Orang datang nak membantu, kadang-kadang bantuan datang tu tak perlu kita minta, tapi dia datang. Allah hadirkan orang-orang yang baik di atas kesabaran kita, di atas orang kata kita berusaha orang jadi seorang mukmin yang sempurna iman ini tuan-tuan, kita usaha jadi orang yang baik, insya-Allah Allah akan berikan kebaikan. Yang kedua, setiap orang Islam itu dikehendaki bersabar. Kerana sifat sabar itu adalah sifat orang-orang mukmin. Sama ada dalam keadaan senang ataupun susah. Maknanya apapun keadaan kita, bagi seorang mukmin, Islam yang sempurna imannya, iaitu bila mana dalam keadaan apa sekalipun dia tetap akan bersabar. Maknanya apa keadaan pun. Mungkin kita di mana posisi kita. Allah uji kita. Kadang tak payah tengok jauh-jauh lah. Kadang-kadang kita jalan relax, tersepak batu. Batu. Kan? Ketika itu bagaimana kita? Kadang-kadang terkeluar daripada mulut kita satu perkataan yang tak baik. Maknanya menunjukkan kita tak sabar. Kita maki hamun batu tu, kita macam-macam duk kata lah. Kan? Kita lu bawa kereta, tiba-tiba ada orang take over. Ini tak boleh ni kata. Dia tak sabar, dia pun nak pergi challenge juga. Gitu. Ataupun kita di lorong laju, ada kereta depan lambat. Kita duk membebel, lepas tu kita duk maki hamun kat dia ni apa semua, kita tak sabar. Sedangkan ciri-ciri orang mukmin Islam yang mukmin sempurna imannya itu, sifat sabar ini sentiasa ada pada diri dia. Apa dalam keadaan pun. Dengan istrinya, dengan anak-anaknya, seorang istri sabar dengan suaminya, dengan anak-anaknya, seorang suami sabar terhadap istrinya dan anak-anaknya. Kita yang duduk dalam organisasi, kita sebagai seorang ketua sabar terhadap orang-orang di bawahan kita, kan.
Kita pula yang duduk bawah, sabar dengan ketua-ketua kita yang pelbagai ragam. Sabar. Masya Allah, tabarakallah. Setiap orang Islam itu dikehendaki bersabar. Kerana sifat sabar itu adalah sifat orang-orang mukmin, orang-orang yang beriman. Yang ketiga, setiap orang hendaklah mensyukuri pemberian Allah. Sama ada dalam bentuk kesenangan ataupun kesusahan. Kita kena sentiasa syukuri. Bila ada nikmat kepada kita, kita kena syukuri. Dan antara kita syukuri pada tuan-tuan, kita syukur alhamdulillah, kan, dalam masa yang sama. Kalau ada lebih, pastikan nikmat itu dikongsikan bersama. Jangan simpan. Nikmat ni tuan-tuan, kalau kita kongsi, Allah pasti akan tambah. Sebab itu janji Allah. La in syakartum la azidannakum. Satu nikmat kesenangan yang ada pada, contohlah sekarang dalam keadaan kita sekarang, kita mampu beli beras, kita mampu beli keperluan keluarga kita, bahkan lebih daripada yang itu. Kemampuan kita itu kita kongsi dengan siapa dia, dengan orang-orang yang susah. Kan? Kita kongsi. Tuan-tuan kita kena yakin perkongsian kita itu tidak akan merugikan kita. Bahkan Allah Ta'ala sebut, engkau kongsi terhadap nikmat yang ada pada engkau itu, tanda engkau bersyukur, pasti Allah Ta'ala akan tambah. Tuan-tuan dirahmati Allah Ta'ala sekalian. Baru-baru ni lah, kan? Kita semua maklumlah pemergiannya seorang ialah penyanyi yang tersohor. Siapa dia? Almarhumah Siti Sarah. Kan? Bila dia meninggal dan sebagainya. Allah nak ajar kita sesuatu, tuan-tuan. Kan? Bila perginya, siapa? Dia seorang penyanyi. Tapi alhamdulillah di akhir-akhir hidupnya bagaimana dia melakukan kebaikan-kebaikan, sama ada zahir ataupun di sebaliknya. Kan? Bahkan bila Allah Ta'ala, orang kata, matikan dia, kan, dengan pemergian yang cukup indah. Satu, dia kena COVID. Yang kedua, baru lepas bersalin dengan anak dia. Dia dalam keadaan pantang lagi. Dalam keadaan nifas lagi. Tuan-tuan, ciri-ciri ini, Nabi sebut. Orang yang tanda-tanda mati syahid ni, antaranya pada dia, tuan-tuan, antaranya orang yang terkena wabak, lalu dia mati. Kemudiannya, orang yang mati bersalin. Maknanya ciri-ciri mati syahid itu ada. Mudah-mudahan Allah Ta'ala kurniakan dia mati syahid, insyaAllah. Dan mudah-mudahan insyaAllah. Kita doakan begitu. Tapi kita nak ceritakan bila pemergian Siti Sarah ni, tuan-tuan, Allah yarhamah ini. Masya Allah, tabarakallah. Allah bongkar sedikit demi sedikit kebaikan yang dibuat. Antaranya apa dia? Taatnya dia kepada suaminya. Kan, kita tengok taatnya dia kepada suaminya. Yang kedua, pemurahnya dia. Kan, pemurahnya dia. Ada dia sedekahkan yang zahirnya, dan lebih banyak dia sedekahkan benda yang tak nampak. Ada seorang apa kata food panda ke, ataupun Grab. 5 tahun berlalu, dia kata ketika itulah baru dia bagi tahu. Pemergian Siti Sarah ni baru dia bagi tahu. Dia kata dia inilah yang bantu di dalam kesusahan dan sebagainya. Allah Ta'ala bongkar kebaikan yang telah dia buat. Tuan-tuan dirahmati Allah Ta'ala sekalian. Kalau kita tengok orang mereka hidup senang. Tapi hidup senang mereka ini bermula dengan hidup susah. Bermula dengan hidup susah. Bermula dengan hidup susah itu, asalnya pada tuan-tuan hidup senang, bila mereka ini menjadi orang yang pemurah, orang yang suka membantu. Akhir sekali, tuan-tuan dirahmati Allah Ta'ala sekalian. Bukan sekadar Allah Ta'ala berikan mereka nikmat dunia yang ada banyak duit, banyak macam-macam lah kita boleh tengok kan. Tetapi Allah Ta'ala tarik nyawanya dalam keadaan husnul khatimah. Mudah-mudahan. Jadi, apa mengajarnya? Itulah. Maknanya, bila kita ni ada kelebihan, bak nikmat, bila kita diuji dengan nikmat, ada kelebihan dan sebagainya,
jangan lupa berkongsi nikmat itu dengan orang-orang lain. Bahkan hatta orang-orang yang susah. Bila diuji dengan kesusahan, kita kena sabar. Bila diuji dengan kesusahan, kita kena sabar. Sebab dengan sabar itulah di antara ciri-ciri orang yang beriman. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian. Selesai hadis yang 28. Kita masuk hadis yang ke-29. Muslimin dan muslimat dirahmati Allah Ta'ala. Hadis yang ke-29. Wa an Anasin radhiyallahu anhu qala lamma suqila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ja'ala yataghashahu al-karmu faqalat Fatimah radhiyallahu anha wa karba abtahu faqala laysa 'alaka abika karbun ba'da al-yawm falamma mata qalat ya abtahu ajaba rabban da'ahu ya abtahu jannatul firdausi ma'wahu ya abtahu ila jibril nan'ahu falamma dufina qalat Fatimatu radhiyallahu anha ya Anas atabat anfusukum an tahthu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam at-turab, rawahul Bukhari. Yang bermaksud daripada Anas radhiyallahu anhu katanya, tatkala Nabi sallallahu alaihi wasallam sedang sakit tenat, Fatimah radhiyallahu anha berkata, alangkah menderita ayahku, alangkah menderitanya ayahku. Ketika mana Nabi dalam keadaan tenat, dalam keadaan sakaratul maut. Nabi pun tuan-tuan menghadapi sakaratul maut, sakit. Sedangkan tiadalah kesakitan sakaratul maut itu, orang kata serendah-rendah sakitnya sakaratul maut itu, melainkan yang dihadapi oleh para Nabi dan para Rasul. Bayangkan orang-orang biasa macam kita menghadapi sakaratul maut. Kalau Nabi pun rasa sakit, kita bagaimana? Mudah-mudahan Allah permudahkan, insya-Allah. Fatimah bila nampak keadaan ayahnya dalam keadaan tenat, dia kata alangkah menderitanya ayahku. Di masa itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedang mendengar apa yang disebut oleh Fatimah, lalu baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, ayah tidak menempuh kesusahan lagi selepas hari ini. Itu isyaratlah. Isyarat bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam sedang dalam sakaratul maut dan menghadapi selepas ni tak menempuh dah sakit seperti mananya Nabi sallallahu alaihi wasallam bakal wafat. Kemudian setelah wafat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Fatimah radhiyallahu anha berkata, bila Nabi SAW sudah wafat, Fatimah berkata, dia kata, oh ayah, dia telah menyahut panggilan Tuhannya. Dia kata, ayahku telah pun kembali kepada Allah, telah menyahut panggilannya. Oh ayah, kata Fatimah, syurga Firdauslah tempatnya. Syurga Firdauslah tempatnya. Syurga yang paling tinggi iaitu Jannatul Firdaus, iaitu syurga Firdaus. Oh ayah, dia kata, kepada Jibril kami khabarkan apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dimaqamkan, Fatimah radhiyallahu anha berkata, wahai Anas, adakah senang hati kamu menimbus tanah ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Mana dalam keadaan Fatimah berhadapan dengan kesedihan yang amat sangat, dia berkata kepada Anas, Anas, kamu rasa macam mana ketika mana menimbus tanah ke atas baginda sallallahu alaihi wasallam, itu ayahnya. Riwayat ini adalah riwayat Bukhari. Hadis ini adalah riwayat Bukhari. Apa yang dikhabarkan dalam hadis ini, yang pertama, harus melahirkan kesedihan. Bagi mayat tanpa laungan dan ratapan yang menunjukkan tidak redha dengan takdir Allah. Bila berlaku kematian, kita nak menzahirkan kesedihan, hukumnya harus. Yang tak boleh iaitu ratapan. Dalam agama kita, agama Islam kita tak boleh menzahirkan kesedihan ketika mana ada kematian. Bahkan di kalangan ahli keluarga, hukumnya harus. Boleh.
Memang secara nalurinya begitulah. Maknanya bila ada kematian, kita akan rasa sedih kan. Takkanlah ada kematian kita rasa gembira. Oh, syok-syok boleh gelak-gelak. Taklah begitu kan. Maknanya bila ada kematian, maknanya sudah pastinya di situ kita akan rasa sedih. Itu bahkan menzahirkan kesedihan itu, menangis, menitikkan air mata, itu tiada masalah. Boleh. Yang tidak bolehnya apabila berlakunya atau adanya ratapan. Yang kedua, kesabaran Nabi SAW menghadapi sakaratul maut. Apa yang dihadapinya adalah merupakan satu ujian Allah untuk meningkatkan darjatnya, kerana terdapat dalam hadis orang yang paling berat menghadapi ujian ialah para nabi. Bayangkan, dalam sakaratul maut itu pun Nabi berhadapan dengan itu pun, tapi Nabi sabar, sehingga kan itu sebenarnya petunjuk, menunjukkan bahawa dalam masa itu pun Allah angkat darjat para nabi ketika mana menghadapi situasi sedemikian. Dan tiadalah satu ujian yang paling berat yang dihadapi melainkan para nabi dan juga para rasul. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi tuan-tuan, apa petunjuknya? Bahwasanya bila kita diuji, kita meletakkan sabar itu di depan. Kita berjaya menghadapi ujian itu dengan sabar. Dalam masa yang sama Allah Ta'ala nak meningkatkan darjat kita. Allah Ta'ala nak meningkatkan darjat kita. Allahu Rabbi. Jadi tuan-tuan dirahmati Allah Ta'ala sekalian. Yang seterusnya, yang ketiga, kata-kata Sayyidatuna Fatimah radhiyallahu anha selepas Rasulullah SAW dikebumikan adalah untuk menggambarkan duka citanya, bukan bermaksud membantah. Kan? Bila dia sebut, oh ayah, Jannatul Firdauslah tempatmu. Oh ayah, engkau telah dipanggil oleh Tuhanmu. Itu patut pula ditanya pada Anas. Semua itu tuan-tuan, menggambarkan apa dia tuan-tuan? Fatimah dalam keadaan sedih. Bukan tidak boleh menerima takdir yang berlaku. Itulah tuan-tuan, orang yang bila ditimpa musibah ni, kan, dia dalam keadaan yang kecuali iman saja yang dapat menetralkan dia dan menormalkan keadaannya. Ketika itu memang ujian sungguh pada diri dia. Itulah kita, bila ada orang sekeliling kita ditimpa musibah, kita lah bila dekat dengan dia, apa tugas kita? Secara psikologinya ataupun secara agamanya, kita supaya memberikan kata-kata yang boleh meningkatkan ataupun menguatkan semangat dia. Kita kata sabar. Adalah sesuatu yang Allah Ta'ala nak bagi yang terbaik untuk engkau ni. Bagi dia kata-kata semangat. Itu namanya ta'ziah. Ta'ziah ni memberikan sesuatu, kata-kata semangat kepada orang yang ditimpa musibah itu supaya dia terus kuatkan iman dia, kuatkan kesabaran dia. Sebab bila Allah tak datangkan ujian yang berat ni, kalau iman tak kuat, akhir sekali dia akan putus rahmat daripada Allah Ta'ala. Bila putus harapan, dia putus rahmat daripada Allah Ta'ala, itu yang kadang-kadang sanggup bunuh diri. Sedangkan bunuh diri itu adalah dosa besar. Yang keempat, hadis ini menggambarkan kesabaran seorang anak yang menghadapi ayahnya sedang sakit, tenat, lalu meninggal. Dengan ini, setiap orang dikehendaki bersabar apabila menghadapi kematian dan malapetaka. Fatimah menunjukkan contoh bagaimana sabarnya dia menghadapi pemergian ayahnya, yaitu Nabi kita Muhammad SAW. Yang kelima, setiap Muslim hendaklah insaf bahawa semua perkara adalah datang daripada Allah dan kepadanya ia akan kembali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita datang daripada Allah dan kita akan kembali kepada Allah Azza wa Jalla. Alhamdulillah tuan-tuan. Ini adalah situasi menggambarkan kesabaran. Secara kesimpulannya, tadi
hadis pertama tadi kita baca bagaimana seorang mukmin yang sempurna imannya, bila Allah telah uji dengan kesenangan, dia rasa syukur. Bila diuji dengan musibah, dia bersabar. Kemudian dalam hadis yang kedua tadi, Fatimah radhiyallahu anha dan Rasulullah menghadapi sakaratul maut. Fatimah menghadapi kehilangan ayahnya yang tercinta, menunjukkan kesabaran yang sangat tinggi. Masya Allah, tabarakallah. Mudah-mudahan apa perusahaan kita pada malam ini, sebab sedikit dua hadis ini akan memberikan taufik dan hidayah pada kita, supaya kita terus bersabar, khususnya kita menghadapi situasi keadaan sekarang ini, yaitu pandemik COVID-19. Mudah-mudahan insyaAllah ada barakahnya, ada manfaatnya apa yang kita kongsikan pada malam. Terima kasih kepada semua yang komen, yang turut serta, 52 dan tadi dalam 59-60 orang tadi. Mudah-mudahan insyaAllah ada manfaatnya. Terima kasih kepada Masjid Ibn Battutah di atas jemputan pada malam ini. InsyaAllah kita akan bertemu 2 minggu akan datang. InsyaAllah. Yang baik datang daripada Allah Ta'ala, kelemahan saya sendiri. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.